Assalamualaikum semua, hai dan saya nama saya Najmi daripada Kapunet Jadi hari ni aku akan review salah satu game PS5 eksklusif untuk tahun ini Yang akan rilis pada 30 April ini iaitu Returnal Okay, first of all aku ingin ucapkan terima kasih dekat PlayStation Asia Kerana provide aku review code awal untuk game ni Dan berikut awal seminggu lah Jadi tanpa melangkah masa, mari kita review Returnal Returnal ni adalah game shooter Rushlight Dan kalau hampir nak tahu apa tu Rushlight Hampir boleh tengok video 30 genre video game yang aku terang sebelum ni So Returnal ni, fokus dia hangkan guna watak Selene ni Di mana dia terhempah dekat satu planet ni Tapi planet ni dia pelik sikit Sebab setiap kali Selene mati Dia akan hidup balik saat waktu kapal sampai ada terhempas Dan kalau hampa pernah tengok cerita filem Age of Tomorrow ni Technically konsep dia macam tu lah So untuk selesaikan misteri planet tu Dan pada masa yang sama progress game ni Hampa akan bergerak dari satu kawasan ke satu kawasan Yang berubah setiap kali hampa mati Dan hampa kena lawan monster-monster Dan honestly upah master tu pun lebih kurang monster Daripada Age of Tomorrow juga Dari segi gameplay macam aku cakap tadi Dia adalah shooter Tapi lebih kepada third person shooter Rushlight Yang mana selain dari tempat Tembok, hampa boleh dash guna pedang mili dan ya hampa akan mati banyak kali dan setiap kali hampa mati segala stats ataupun upgrade karakter hampa akan reset so dia macam ada elemen pemedef lah tapi apa dia upgrade yang ada dan hampa boleh guna tu? Okey, apa yang aku suka berkenaan game Returnal ni adalah amount of upgrade. So, bila hampa main game ni, hampa akan explore map dia. Hampa akan pergi certain section map tu. Hampa akan jumpa macam secret path lah ataupun kawasan tersembunyi lah. Dan hampa akan jumpa macam-macam jenis upgrade. Antara upgrade utama dia adalah artifacts dan juga weapon. Okey, upgrade dua ni agak straightforward lah. Di mana artifact ni dia macam satu skill tambahan. Dan bila hampa kutip, hampa akan dapat example macam have upgrade 20% more damage ke ataupun dash lagi jauh ke weapon pula dia agak safe juga dia macam ada pistol ada carbine ada macam rocket launcher grenade launcher pistol laser semua tu yang bestnya weapon dia hampa akan jumpa weapon baru setiap kali hampa explore map lepas tu setiap weapon tu dia ada skill yang berbeza walau macam mana pun hampa nak belajar skill weapon tu hampa kena sentiasa guna lah weapon tu untuk nak belajar skill tu tapi bestnya juga weapon dia tu pun terdiri macam-macam jenis skill macam homing missile rate of fire tinggi tak pun ada satu weapon tu ada macam satu tembakan laser wave yang sangat kuat dan memang akan berbantu hampa lah untuk lawan enemy. Game ni dia ada guna sistem adaptive trigger dekat dosen tu sikit yang mana bila hampa tekan L2 sikit je dia akan aim dekat. Tapi kalau hampa macam tekan dalam sikit dia mana dia ada pass point yang mana dia akan lekat sikit tu tapi hampa tekan lepas depan situ dia akan aim lagi dekat dan hampa boleh guna special weapon tu yang mana dia varies lah setiap weapon dia ada macam certain weapon dia ada missile dia ada bomb dia ada laser yang melantun dinilah dan dia ada ada juga cool lah kalau hampa guna setiap kali hampa guna tu in term of aggregate line pula dia ada dua main aggregate yang akan bertambah dari semasa ke semasa bila hampa bunuh banyak enemy dan progress jumpa barang macam resin ni lah ok yang ni pula adalah weapon proficiency dan integrity integrity tu dia ibarat macam hampa punya health lah dan bila hampa kutip resin warna hijau tu cukup tiga maximum health hampa akan bertambah lah so bila hampa kutip lagi banyak nyawa hampa akan bertambah lagi panjang lah untuk weapon proficiency pula dia akan naik setiap kali hampa bunuh enemy dan benda ni akan menentukan nilai power untuk next weapon yang hampa akan jumpa. Selain tu game ni juga ada macam-macam item perks upgrade lain Seperti Parasite Yang akan bagi hampa kesan positif dan negatif Contoh macam satu Parasite ni Dia akan increase health hampa Tapi mungkin dia akan kurangkan damage melee So dia ada banyak-banyak jenis Parasite lah Dan setiap Parasite tu ada dia punya kelebihan dan kelemahan Lepas tu over time Bila hampa explore map game ni lagi Hampa akan jumpa macam-macam Sama ada entropy Key Untuk unlock chest or P2 yang lock ether yang untuk buang benda-benda kesan negatif Setiap kali hampa pick up barang Abolorites ni yang mana matawang game ni untuk hampa beli barang macam potion ke apa sekaligus boleh aku cakap macam-macam benda yang hampa boleh explore dalam game ni barang aglet pun semua yang membuatkan game ni boleh katakan satu game yang hampa boleh main berulang-ulang kali tapi setiap hampa session hampa main tu hampa akan rasa berbeza setiap kali selain dari lawan macam-macam jenis enemy hampa juga akan lawan boss-boss yang boleh aku cakap sangat mencabar dan memang almost buat aku nak rage quit dan macam aku cakap tadi selain either barang yang hampa jumpa kalau hampa mati dia akan habis hilang reset daripada awal. Mac game pun hampa akan mula start dari awal iaitu saat seling terhempas daripada kapal angkasa dia. Jadi maksudnya kalau hampa mati, agrik-agrik artefak yang pada kutik tu memang semua tu akan hilang walaupun dia ada jugalah beberapa section map yang mana bila hampa dah buka pintu terkunci tu hampa tak perlulah buka sekali lagi kalau hampa dah mati tapi walaupun macam mana pun dia ada jugalah uh, kesan pemedah tu yang menyebabkan setiap kematian tu memang akan beri kesan lah terhadap progress hampa main game tu tapi walaupun macam mana pun game ni dia ada jugalah permanent equipment yang tak akan reset kalau hampa mati contohnya macam grappling hook lepas tu fusi-fusi fungsi lain macam nak redam dan layak dan sebagainya tapi part upgrade weapon apa semua tu weapon yang hampa dah kutip semua tu ha, yang tu kalau hampa mati semua akan reset balik tapi upgrade dan stack yang reset tu stack kalau hampa mati itulah yang menyebabkan game ni rasa sangat-sangat mencabar dan itu juga aku akan cakap satu benda negatif untuk game ni yang mana game ni bukan untuk semua orang dan memang level dia bagi aku lagi susah daripada Dark Soul ataupun Neo sebab dia ada macam permadeath tu yang dia akan reset balik barang yang hampa collect kalau macam Dark Soul atau Neo hampa sekurangnya boleh pergi ambil balik soul yang hampa mati tu dan at least equipment-equipment hampa tak hilang tapi yang ni equipment weapon hampa punya upgrade memang akan reset tu juga buat aku rasa sangat sakit hati tapi at the same time game ni dia rasa editing tau dia ketagih untuk ham main balik sebab hampa nak teruskan main sebab hampa nak kalahkan enemy dan nak kalahkan musuh-musuh dan nak get good lah dan tu orang kata dalam gaming ni get good untuk nak tahu uh, misteri game ni dah memang menguji hampa dan menguji kesabaran hampa. In term of visual dan audio game ni memang aku cakap ni adalah salah satu game PS5 yang sangat menawan lah. Bukan saja visual dia sangat menakutkan malah kalau hampa main game ni dengan guna headset. Aku rekomen untuk hampa guna headset adalah sebab antara experience 3D audio tu yang boleh katakan sangat seram sebab planet ni dia keluar macam-macam bunyi keliling karakter hampa dan dia bagi pengalaman 3D audio tu memang rasa seram sejuk sungguh lah dan in term of visual pula aku memang respect segala level design, master Desain dan Dunia ada yang sangat meluas Dan bila hampa Progress ni game ni Hampa pun akan jumpa Macam-macam jenis Location yang menarik Daripada tempat berhutan Padang pasak Ice dan sebagainya. Pak story game Returnal ni pula aku tak nak komen banyak sebab aku mengaku lah aku dah clock game ni dalam around 25 jam macam tu tapi disebabkan game ni susah sangat aku tak habis lagi dia punya main storyline dan aku ada masalah sikit lah nak habiskan tapi walaupun macam pun aku main dalam 25 jam tu pun aku dah explore almost ke semua map game ni dah lah tapi story game ni dia tak adalah macam banyak sangat cutscene dan sebab most story dia dia diterangkan melalui audio log yang hampa kutip dekat tepi jalan macam tu di mana audio log tu dia akan ceritalah ibarat diari watak game ni iaitu Selin di mana setiap kali dia mati dia macam buat audio tu dia, cakap apa yang dia discover dan macam mana dia jumpa mayat dia semua tu lah dia akan cerita balik macam mana story dia progress game ni juga ada beberapa cutscene jugalah tapi mostly cutscene dan story progress ni akan berlaku bila hampa macam jumpa satu rumah ni dan bila hampa masuk ni game ni dia terus tukar perspektif kepada first person dan aku akan cakap bila hampa masuk rumah ni ada beberapa scene itu yang memang Sangat-sangat creepy Dan memang ngeri gila lah Sampai buat aku teringat Macam demo PT Dan desk training Dan memang at one point Aku rasa game ni Macam dihasilkan oleh Hideo Kojima Tapi tak Memang game ni Dia sangat seram Dan sangat creepy Dia ada Part yang buat aku rasa benda ni sangat pelik tapi yes aku tak akan cerita cuma aku akan cakap hampa mungkin akan suka ataupun hampa tak akan suka langsung sebab hampa takut nak main dari segi aspek multiplayer pula game ni tak adalah ada konsep multiplayer yang mendalam tapi over time hampa akan jumpa macam mayat-mayat player lain dan kalau hampa scan dan pilih nak avenge hampa boleh lawan macam monster ni dan macam balas dendam lah kot sebab player tu mati yang ni lebih kurang macam Dark Souls dan Neo sikit lah tapi kalau hampa masuk dalam kapal angkasa dalam start of the map tu Helios tu hampa juga boleh akses daily challenge yang mana kalau hampa berjaya habiskan dia akan provide upgrade itu inilah tapi bestnya dia ada macam leaderboard so hampa boleh tengok lah siapa dapat markah paling tinggi overall aku memang akan cakap return ni semestinya adalah salah satu game PS5 eksklusif yang sangat best untuk tahun ni bukan sahaja gameplay shooter dia sangat amazing precise campur macam-macam jenis enemy yang memang akan test hampa punya skill kesabaran tambah pula visual dan audio yang sangat creepy dan at the same time sangat bermisteri dan buat hampa nak Tahu apa yang sebenarnya berlaku dekat planet tu? Tetapi, macam aku cakap tadi, game ni bukanlah untuk semua orang. Disebabkan dia sangat susah dan paling penting sekali adalah harga game ni. Ya Allah, dan seperti hampa tahu, game PS5 sekarang bermula dengan harga RM299, iaitu RM300. So, RM300 tu bagi aku ada satu nilai yang agak besar dan pada pendapat aku untuk hampa nak spend dekat game ni RM300 tu, aku rasa agak berbaloi... kalau hampa tunggu harga game ni turun at least RM180 ke bawah baru berbaloi... Sebab tu aku cakap, kalau hampa betul-betul suka genre rushlight ataupun game-game mencabar macam Dark Souls or Demon Souls, mungkin game ni untuk hampa. Tapi kalau hampa jenis suka game yang linear, story yang tak terlalu serabut, gameplay mudah dan tak akan buat hampa sampai nak baling konsola tu, aku memang tak akan recommend lah. Tapi personally, kalau aku nak bagi skor, aku akan cakap 8 per 10 sebab yes, game ni memang sangat best, ketagih dan in term of shooter dia memang dia sangat memuaskan, location yang sangat banyak untuk, untuk explore, enemy design yang best, macam-macam jenis upgrade. Dan setiap kali hampa masuk game ni, setiap session memang akan rasa berbeza. Tapi itulah, kadang aku rasa dia terlalu mencabar dan dia terlalu punish player gila-gila. Dan dia juga tak ada save. Maksudnya kalau hampa nak tutup game ni, hampa nak main balik, teknikal hampa mula pada awal. So itulah bagi aku kenapa aku rasa agak sakit hati lah at one point bila nak main game ni. Walau macam mana pun, berdasarkan apa yang aku faham oleh PlayStation Studio dan Housemark, game ni akan ada day one patch esok iaitu 30 April yang mana mereka akan fix beberapa game balancing. Jadi aku rasa elok game ni release nanti mungkin mereka akan fix apa yang aku hadap ni. Dengan harapan at least aku harap dia mudahlah sikit. Walau macam mana pun, kalau adalah berminat dengan game ni aku akan letak link nak beli dekat bawah dan setakat itu sajalah untuk review The untuk pelbagai lagi kita pernah video review game-game PS5 dan sebagainya jangan lupa untuk subscribe dekat Kampunet dan kita jumpa lagi pada masa akan datang bye Assalamualaikum